Pihak pembelaan memohon kepada Mahkamah Session Petaling Jaya hari ini untuk meminda nama kanak-kanak autistik Zain Ryan Abdul Matin dalam kertas pertuduhan. Peguam Fahmi Abdul Mu'in yang mewakili Zaim Ikhwan Zahari 29 tahun dan Ismanira Abdul Manaf 29 tahun memaklumkan kepada Hakim Mahkamah Session Shahliza Warno bahawa nama kanak-kanak itu dipindah daripada Zain Ryan Abdul Matin kepada Zain Ryan bin Zaim Ikhwan. Pihak kami untuk meminda nama arwah adik Zain Ryan di dalam pertuduhan, di mana sebelum ini nama adik Zain Ryan adalah Zain Ryan bin Abdul Matin. Namun pada 4 Julai 2024, Puan Ismanira, ibu kepada Zain Ryan, telah menerima pengesahan daripada pihak Jabatan Pendaftaran Negara berserta dengan sijil lahir yang baru mengesahkan bahawa nama adik Zain Ryan adalah bin Zaim Ikhwan. Ya, sekali lagi saya ulang, nama adik Zain Ryan, Zain Ryan bin Zaim Ikhwan dan tidak lagi nama yang sebelum ini. Alright? Dan pihak mahkamah telah pun mengambil maklum tentang perkara ini, telah pun merekodkan permohonan, namun pihak pendakwaan akan mengesahkan pada tarikh yang akan datanglah untuk bagi tujuan pindaan dalam pertuduhan. Sementara itu, dalam sebutan kes hari ini, mahkamah diberitahu Peguam Mahmud Abdul Jumaat tidak lagi mewakili Ismanira, sebaliknya diganti Fahmi. Di mana pihak kami telah pun menerima arahan daripada Puan Ismanira untuk mengambil alih kes ini, di mana kami, saya, Fahmi dan juga Puan Iliani akan mewakili kedua-dua tertuduh, Zaim Ikhwan dan juga Puan Ismanira. Saya difahamkan bahawa Tetuan Emir Mahmud & Co, iaitu Encik Mahmud, tidak lagi mewakili Puan Ismanira dan dia telah pun ditamatkan perkhidmatan.